Berapa? Start your engine. 1.5 ah? 1.8 ah. 1.8 ah. Italia mah aja. Italia. Kereta baru lagi. Rendah oh. Kan 5 bateri ah. Oh, lama. Nomor 7. Geng, hari ini aku berada di ML Automart lagi dekat Puchong Jaya ni. Adrian punya FL5, selepas tengok kereta 2 biji ni, Adrian punya hati pun FL5 masih kesukaan Adrian lah. Tetapi macam ui, kereta ni laju. Asal gua laju-laju. Hari ini Adrian datang ke sini lagi sebab Adrian balik KL. Adrian nak sembang-sembang lah dengan bos. Adrian nak mai tukar itu apa dia? Nak mai beli itu apa dia? Itu panggil apa? Dashcam. Setiap kereta mesti perlukan dashcam. Dashcam banyak orang pakai 70 mai. Korang nak beli dekat Shopee pun boleh. Yang bulat yang macam pokeball tu pun ada. Tetapi Adrian prefer yang proper sedikit lah. Dia Adrian nanti tunjuk. Adrian tunjukkan. Dia jenis yang Korea brand. Dia lagi-lagi HD. Kalau korang tiap-tiap kali nak buat video kan, nak rekod orang cucuk korang dekat belakang ataupun depan, ada jenis yang macam ni, Korea brand. Huh. Ni, satu hari nanti aku punya dream 2 biji kereta ni. V8 and A. Walaupun kereta ni dah lama. Huh. Harimau. Hari-harimau. Walaupun kereta ni dia dah lama, tapi dia masih ada dia punya value tau. Sekarang dengan pasang belakang punya, yang depan punya kita pergi check tengok. Kita pergi check tengok depan punya. Depan punya aku rasa dah siap dah. Dia sorok. Aduh. Fuh lama cantik dia sorok dekat sini. Ni dia punya dashcam. Dia sorok wire. Lepas tu pergi mana Adrian tak tahulah. Tapi ini yang G-ON 2. G-ON lah. Made in Korea. Korea brand. G-ON lah. G-ON lah. G-NET or G-ON X lah? The G-ON X is the model. Oh, G-ON X is the model. G-NET. Yes. The brand is G-NET. Korean brand lah. Korean, all Korean. Huh? Starting from 900. 900, this one. Until 2,500. But I'm using the, I want to use the, this one 2,000. This is 4K. Oh, 4K. Yep. 4K, but this one older version is it? Yep. The latest is G-ON 2. What's the difference this one? The resolution. Huh? Resolution. Or resolution. But the new one 2K, they got any improvement or whatever? No? It's actually the same lah. Actually the same. Yang aku punya yang ni, dia 1000 lebih lah. 1000 lebih. Dia depends on korang nak 2K, 4K. Kalau nak 6K lagi mahal lah, tapi tak keluar lagi. Ha, 4K mahal lah. 4K. Yang RM900 is 1080p. 1080p. Yang ni pun boleh juga actually. Yang ni. What is this? What is this USB for? That's the Wi-Fi dongle. So for you to access phone lah, handphone. Oh, connect phone. So we all need to download App Store and Play Store, App Store the apps lah. Yes. Gnet lah. Yes. Nanti Adrian ajak. Oh, yang ni besar tapi yang ni murah. Ini sudah discontinue. Okay, display sajalah. Yes, sekarang mari main semua tak ada screen. Dia tak ada screen oh. Yes. Setengah orang dia feel that leceh juga tak ada screen, tapi kebanyakan kita tak tengok through screen lah sekarang ni. Lepas pasang dapat compact sikit. Oh, lepas directly tengok dekat phone lah senang. Oh, di Depay pun ada. Dekat sini. Ni Xiaomi kan? Is it? Xiaomi belakang. Xiaomi belakang. Xiaomi also got lah. Oh, this one, but this one older already. Is it? Ni. A little bit old ni. Ini baru punya. Oh, yang ini. Yang ini ada screen lah, tak ada screen juga? Tak ada screen. Tak ada screen juga. Basically, korang pun dah tahu dah. Adrian datang ML Automart, korang pun dah tahu dah. Dia punya barang memang banyak. Kalau kereta Conti, korang boleh main kereta I bukan Conti pun, JDM. Ada juga boleh pasang barang. Biasalah, Adrian dah pernah tunjuk dia banyak ni steering. Banyak steering. Ni macam Maybach punya colour ni. Mercedes. Porsche. Mercedes. BMW, Audi, Volkswagen, Audi Volkswagen aku rasa kena order. Dia ada yang screen depan yang digital juga tau, kalau korang nak ah. Screen depan, bukan screen Android tau, yang screen depan ni. Korang tengok dekat sini. Nah, ni screen depan ni. Ini Mercedes. Yang ni kereta apa? Dia tak tahu. Apa dia? BMW.
Yang ni Adrian tak tahulah. Okay geng, dekat sini kita akan mengadakan satu Cap Gome lah. Cap Gome tu bermaksudnya hari perayaan Cina, Chinese New Year yang last day lah. 15 hari, 15 hari last day. Sini kita akan buat satu event. Bos ni dia akan buat satu event yang sangat besar lah. Ada 100 lebih biji kereta kurang. Dia bukan Chinese je, semua orang boleh datang. Dia ajak Skyline 35, berapa biji? 50 biji, tak tahu. Lepas tu Porsche, BM, Mercedes. Lepas tu JDM sikit mungkin. Adrian punya FL5 akan datang ke sini pada hari pagi, start pukul 10 pagi sampai petang lah. So kalau korang nak lepak-lepak sembang dengan Adrian, boleh datang sini ya. 24th Saturday ya? How many car coming? Wah, 100. Over 100. Over 100. Kita ada Porsche, GTR, supercar, JDM. JDM. JDM kau dah? JDM pun ada. BMW. AMG. Bos sudah marah tau, I tak beli kereta Continental. Next lah, next project. Wheelfire. Wheelfire pun banyak barang boleh modify juga. Sini banyak Wheelfire juga. Dia buat apa? Ambient light. Sound system. Ni kalau sesiapa yang kaki apa dia orang cakap Wheelfire je ni. Korang nak buat semua barang, semua aksesori dia ada. Audio lah, sebab ini adalah comfort car. Comfort car dia kena tengok YouTube, Netflix dekat dalam, ambient light macam-macam. Lepas tu ada itu apa dia, woofer macam ni. Memang ada lah kereta macam ni, dia punya aksesori. Okay, dashcam dah habis. Aku punya video ni aku lepak-lepak, buat video sini sembang-sembang. Aku rasa dalam setengah jam kalau korang nak pasang car cam. Tengok Adrian punya rambut pun dah macam takoyaki dah. Siap dah, siap dah. Tapi misalnya dia punya car cam ni, dia tak boleh tengok dari dalam kereta, dia kena tengok dalam apps lah. So anything kita akan update korang nanti. Kita check tengok dia punya apps. So many Gnet tau here. Ya, G12. Your model is G12 mah. Oh, G12. Q until P. Oh, Q until P. Small lah, small letter. So every of the first need is the same lah. Okay, connect already. This one connect already. Okay, so after connected, go back to the app. Go back to the app. Retry. Allow. Allow. Okay, press this button. Press this button. Registration. Okay. First time lah. Okay, first time. Press okay. Okay, connecting device. Yeah. Okay. Dia macam Xiaomi lah. Dia macam Xiaomi. Okay, dekat sini. Oh. It's the front. It's the back. Okay. Understand. Then recorded video at the side there. Screenshot or recorded video. Yeah. So they got voice or not? They got voice like voice like we got lah. If you don't want, also can turn off. Oh, this now they already got the now got ready lah. Okay, okay. If you want to download, just download. Okay, understand. So kita tak no need to use the what already lah. Usually need to record people lah, racing lah. Every time we just use this easier. Okay. Dah siap, cepat. Macam ni je, sekejap je. So gang, dashcam dah pasang. Anything by the way, all the way, all the best. Dia punya dashcam sangat cantik, macam ni je. It depends lah, it depends. Depends on korang nak pakai Xiaomi. Sini pun ada actually. So untuk yang ini dia Korean brand lah. Core 2K. Lepas tu dia ada belakang sekali, dia main satu set, senang sikit lah. So anything kita update dekat next video. Alright.